bangun bibik bibik. Ah, ni nama dia Fatimah. Nama pendek Fat. Fat. Ah, Fat. Ah, Fat. Dia tengah cari kerja nak jadi bibi. Macam mana kenal dengan suami saya? Tadi saya nampak tuan nak kena pukul. Ah, betul saya, betul betul betul. Ada gangster tadi. Actually ada empat gangster. Empat gangster kepuk saya nak pukul saya tadi. Saya tak tahu nak apa-apa, saya tahan. Bibi datang pukul sekali, pukul habis. Hebat dia. Fat, tolong you. Ah, sebab kena kepung empat orang, empat orang. Lemah. Fat memang ada belajar taekwondo ke silat ke? Saya ada belajar silat pun. Saya ada black belt. Oh, kalau lagu tu senanglah. Saya memang plan nak hantar anak saya ni pergi belajar silat. Sayang. Ah, tak habis lagi ke? Hanya perdagangan graf naik turun alam maya you tu. Kenapa kena macam syuting pula eh? Teruk dah ni. Bahaya, bahaya. Sekejap. Ya? Awak bibik Puan Tini dengan Tuan Kimi kan? Yang baru kan? Ya. Fat. Oh, hai. Bibik senior. Terror lah awak lawan dengan tu tadi. Ajar lagi tu orang. Boleh. Tapi sebelum tu, saya ambil ikat dulu. Kena pakai uniform ke? Eh, mestilah. Baru ada semangat pendeka. Membangun bibik-bibik.